Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Khairil Fitri di BANews Berita hari ini. Seorang remaja lelaki berusia 18 tahun maut selepas kepalanya tersangkut pada enjin boat pump ketika keluar menangkap ikan dalam kejadian di Kampung Panji berhampiran Hospital Sempurna. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sabah berkata, sepasukan 11 anggota dan pegawai bersama jentera serta van unit bantuan perkhidmatan kecemasan dan bot Kevlar dikerahkan bergegas ke lokasi kejadian sejurus menerima panggilan. Berdasarkan maklumat ahli keluarga mangsa, kejadian dipercayai berpunca daripada lengan jaket mangsa yang terlilit pada syaf penyambung enjin boat pump ketika sedang bergerak di laut sehingga menyebabkan tangannya tertarik lalu terjatuh, manakala rambut dan kepala mangsa juga tersangkut pada syaf penyambung berkenaan. Mangsa disahkan meninggal dunia oleh pegawai perubatan di lokasi kejadian sebelum dihantar ke hospital untuk tindakan selanjutnya. Saya Khairil Fitri di BANews. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.